Syarikat penerbangan perlu memainkan peranan mengurangkan kenaikan harga tiket ke Sarawak bagi membantu rakyat negeri itu pulang mengundi pada pilihan raya negeri PRN Sarawak ke-12. Gesaan itu dibuat timbalan Ketua Pemuda Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB Fazrudin Abdul Rahman dalam satu kenyataan. Beliau turut berharap peningkatan kekerapan penerbangan ke Sarawak seperti diumumkan kerajaan negeri baru-baru ini akan membawa kepada penurunan harga tiket. Semakan mendapati syarikat penerbangan yang mempunyai penerbangan laluan Kuala Lumpur Sarawak semalam menunjukkan harga terendah bagi penerbangan suhala untuk laluan berkenaan ditetapkan RM1,299. Manakala laluan Kuala Lumpur Sibu RM888 dan laluan Kuala Lumpur Miri RM665 bagi perjalanan suhala. Telefon baru percuma untuk semua. Pilih mana satu anda suka tanpa perlu kelulusan atau pendahuluan. Padankan dengan pelan pasca bayar tanpa had terbaik kami.